Paling lawak lah. Okay. Untuk kakak, paling lawak sekali kakak ingat masa tu 10 tahun ikut nenek pergi semayang terawih. So masa semayang terawih tu lepas dah habis tu lepak lah dekat luar dengan kawan-kawan perempuan kan. Tiba-tiba ada budak lelaki datang. Handsome ke tak? Tak handsome, budak kecil dalam tengah semayang terawih. Lepas tu kita tengah makan jajan. Dia datang-datang kan, dia ambil jajan tu bawa lari. Nak minta air kejar, memang taklah kejar. Oh, masa dia bawa makanan you? Dia ambil makanan air, dia bawa lari. Tapi masa semayang terawih? Ya Allah, masa semayang terawih tu? Masa semayang terawih, tu kira yang paling lawak lah. Fatia pula. Okay, Fatia. Masa tu Fatia dajah dua tau. Dajah dua? Lepas tu tengah macam makan kat kantin. Tengah makan, tiba-tiba macam ada orang duduk kat sebelah belakang. Dia macam, hai. Buat gapo? Buat gapo? Pasal macam, apa? Sekolah mana? Dah kat, masa tu kat kantin sekolah. Dia bertanya sekolah mana. So I was like, kenapa tak sajur minat kat kamu. I macam, pasal macam okey dah. Padahal masuk ada jah dua. Bayangkan you, I dah jah dua. And tahu tak siapa mama yang sebelah I tu? Orang kantin sekolah tu. Imagine sampai bapak I datang, I takut I trauma, I balik rumah I mengadu kat bapak I. Bapak I pergi warn. Pada abang-abang yang kerja kat kantin sekolah, jangan usik adik-adik kat sekolah. No. Bahaya, okay, underage. Jangan, I trauma. Trauma, fobia terus tau. Kan, itulah pengalaman itu lah. Sikit je sikit. Nak tahu apa yang jadi? Apa jadi? You, husband you. You kena, apa yang cakap? Yeah, salah, yeah. Salah lirik. Yeah. Salah dialog. Okay. Apa? Hai. You sorang-sorang ke kat sini? Sorang-sorang. Oh, okay. You nampak macam tak okay. You okay ke? Okay, dah cukup. So, itulah. Okay. So, kena tengok. Kenapa I sedih? Kenapa dia tanya I okay ke tak? You tengok episode kedua. Okay.